Assalamualaikum dan selamat datang ke video pandang pertama pada Aman Zomai. Dan ini kita ada pandang pertama untuk HTC One M9 Plus. Jadi HTC One M9 Plus ialah peranti yang akan dibawa masuk oleh pihak HTC di Malaysia dan bukannya HTC One M9. Nampaknya HTC One M9 hanya akan memasuki pasaran Singapura di Asia Tenggara dan digantikan dengan peranti M9 Plus untuk di pasaran tempatan. Jadi perbezaan paling ketara di sini ialah dari segi rekaan skrin. Skrin kali ini 5.2 inci dengan resolusi Quad HD, diperkasakan dengan pemproses MediaTek Helios X10 Octa-Core, True Octa-Core di mana ke-88 teras peranti ini. Pemproses ini pada kelajuan 2.2 GHz. RAM adalah 3 GB. Muatan dalaman 32 GB dengan sokongan penambahan memori dalaman sehingga 2 TB. Seterusnya, perbezaan satu lagi yang ketara ialah kini terdapat pengesan cap jari pada bahagian bawah. Pada One M9 biasa, tidak ada pengesan cap jari. Kemampuan optik jika saya boleh putarkan ke belakang, jika anda boleh lihat sekarang, ini adalah kamera sebesar 20MP dengan dua kamera yang ada pada M8 dan juga Butterfly 2 sebelum ini. Pada One M9, sistem kamera 2 ini tidak disokong. Bahagian hadapan masih lagi 4 ultrapixel pada bahagian hadapan ini dengan wide angle, dan masih lagi mengekalkan sistem audio boom sound dengan sokongan audio Dolby 5.1 untuk bunyi yang lebih mantap berbanding dengan kebanyakan peranti yang ada di luar sana. Dari segi rekaan, jika anda lihat sebenarnya tidak ada banyak beza, masih lagi mengekalkan rekaan tubuh badan aluminium yang sama. Lokasi butang juga masih lagi dikekalkan, di mana pada bahagian kanan terdapat butang kuasa dan juga butang suara serta slot untuk meletakkan nano SIM. Pada bahagian kiri terdapat slot untuk penambahan memori dalaman seperti yang saya katakan tadi, menyokong sehingga 2 TB. Jadi memang sangat besar sokongannya. Bawah terdapat jack untuk telefon kepala dan pengecasan USB 2.0, dan bahagian atas terdapat pemancar inframerah untuk menukar peranti ini menjadi pengawal televisyen. Dari segi rekaan antara muka, masih lagi antara muka yang sama, iaitu Sense 7 dengan Blink Fit pada bahagian kiri. Masih lagi mengekalkan sistem tatalan atas ke bawah pada talam aplikasi. Pada talam multitasking pula, anda sebenarnya boleh merubah untuk kelihatan seperti kad, atau jika saya boleh tukar di sini, saya boleh tukar setting. Anda boleh juga menukar kepada grid view yang saya rasakan adalah lebih mesra pengguna jika anda boleh lihat sekarang. Dari segi pilihan yang disediakan oleh PICC Malaysia ialah terdapat 3 pilihan warna, iaitu warna ini adalah warna dipanggil gold and silver, terdapat gun metal grey yang warna lebih gelap, dan juga gold on gold. Untuk pasaran di Malaysia, dua warna pertama tadi yang akan muncul terlebih dahulu sebelum gold on gold and gold muncul beberapa bulan selepas itu. Dan sistem operasi masih lagi 5.0.2, tidak ada lagi tarikh tetap daripada pihak HTC mengenai kemaskini kepada 5.1. Kami juga dipahamkan ketika dilancarkan nanti terdapat pelbagai aksesori. Dan oh ya, jika anda peminat mengambil gambar, bila anda minat mengambil gambar, ia akan menyokong mengambil gambar dalam bentuk RAW, tapi ianya hanya akan tiba pada bulan Mei, tidak pada hari pelancaran peranti ini. Dan jika kita boleh zoom sedikit, ada sedikit perbezaan dari segi antara muka pada kamera. Jika anda lihat sekarang, ada switch to duo dan juga switch to high res, di mana anda boleh mengambil dua mode untuk mengambil gambar menggunakan aplikasi pada HTC One M9 Plus ini. Jadi anda boleh mengambil gambar pada resolusi tinggi ataupun menggunakan fungsi kamera duo yang ada pada One M8 dan juga Butterfly 2. Baiklah, ini sedikit sebanyak pandang pertama kami tentang HTC One M9 Plus yang akan memasuki Malaysia pada hujung bulan ini. Dan boleh katakan walaupun ianya ianya adalah peranti yang berbeza dari segi spesifikasi, tapi rupanya masih lagi sama. Baiklah, jika anda mahukan lagi video kepada kami, sila like channel kami. Dan sila like video ini jika anda sukakan video ini. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.